Pimpinan Kapitan Harapan. Bapak di Irlanda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri kami, keluarga, masyarakat dan negara. Allahumma ja'al jama'ana hadza jama'an marhuma wa tafarruquna min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la ta'jalillahumma fina wa la ma'ana wa la man yattabi'una syaqiyan wa la matrudan wa la mahruma. Allahumma ja'al khairan a'maruna akhiruhu wa khairu a'malina khawatimuhu. Allahumma afir lana zunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, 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 ya Rabbi. Majlis mengucapkan ucapan terima kasih kepada Ustaz Rizal bin Akhir atas pimpinan bacaan doa kita. Mudah-mudahan kita diberikan hidayah dan kekuatan untuk melaksanakan konvensyen pada tahun ini dengan jaya. Pihak majlis meminta para tetamu berdiri untuk lagu negaraku dan lagu negeri pembina untuk berdiri. Majlis ini disilakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera, salam harapan. Saya Selasih Merisi Minyak, bunga cengkih di atas jerami. Terima kasih banyak-banyak sudi datang ke pemesyen kami. Yang berhormat Tuan Mahathir Muhammad selaku pengerusi Pakatan Harapan. Yang berhormat Datuk Seri Dr. Wan Azizah Puan Ismail selaku Presiden Pakatan Harapan. Yang berbahagia Datuk Saifuddin Abdullah selaku Setiausaha Pakatan Harapan. Yang berbahagia Tuan Haji Muhammad Sabu selaku Timbalan Pengerusi Pakatan Harapan. Yang amat berhormat Tuan Lim Guai Eng selaku Ketua Menteri Negeri Pulau Pinang merangkap Timbalan Pengerusi Pakatan Harapan. Yang berhormat Tuan Chang Hun Yau selaku Pengerusi Parti DAP Pulau Pinang. Yang berhormat Datuk Mansur Osman selaku Pengerusi Parti Keadilan Rakyat Pulau Pinang. Tuan Haji Marzuki Yahya selaku Pengerusi Parti Pribumi Bersatu Malaysia Pulau Pinang. Yang berhormat Wong Ho Wai selaku Setiausaha Pakatan Harapan Pulau Pinang. Yang berhormat Jabdik Sim Diu selaku Bendahari Pakatan Harapan Pulau Pinang. Yang berhormat Datuk Malik Abdul Nasir selaku Ketua Pengarahan Pakatan Harapan Pulau Pinang. Yang berbahagia Datuk Mustafa selaku Ketua Pengarah Pilihan Raya Pakatan Harapan Pulau Pinang. Yang berhormat Dr. Afif Baharudin selaku Ketua Pemuda Pakatan Harapan Pulau Pinang. Yang berhormat Lin Siuki selaku Ketua Wanita Pakatan Harapan Pulau Pinang. Ketua-ketua cabang, bahagian, cawangan, ahli-ahli dan anggota-anggota setiap parti komponen Pakatan Harapan. Selamat datang ke Komisyen Pakatan Harapan Pulau Pinang 2018. Sudah 10 tahun, rakyat Pulau Pinang menolak kerajaan Malaysia Nasional dan hari ini kita menyambut hari yang agak istimewa. Kita menyambut Komisyen Suluh Pakatan Harapan Pulau Pinang. முதல் முறையாக பக்காத்தான் ஹரப்பான் எனப்படும் நம்பிக்கை கூட்டணியை முதலாவது பினாங்கு மாநில மாநாட்டில் நாம் சந்திக்கின்றோம். Kian dekat dan rakyat akan sekali lagi menampingi medan peperangan untuk selamatkan Malaysia dari tangan-tangan kleptokrasi di Putrajaya. Hadirin yang budiman, sebagai pembuka bersada ucapan, majlis dengan segala hormatnya menyambut dan mempersilakan yang berhormat Dr. Afif Baharudin merangkap Ketua Pemuda Pakatan Harapan Pulau Pinang untuk menyampaikan ucapan beliau. Majlis dengan segala hormatnya menyambut dan mempersilakan. மாநாட்டின் முதல் உரையாற்ற பினாங்கு மாநில பக்காத்தான் ஹரப்பான் இளைஞர் தலைவர் டாக்டர் அஃபீப் பாரதின் அவர்களை அழைக்கின்றோம். Akan menyampaikan sedikit ucapan
di dalam Convention Pakatan Harapan di Pulau Pinang bagi tahun 2018. Hari ini kita berada di dalam sebuah dewan dipanggil Soprang Perai Arena, dibina oleh Kerajaan Pakatan Harapan Pulau Pinang. Kalau baru jadi kerajaan negeri dah boleh bina dewan secantik ini, cuba bayang kalau kita ada di Putrajaya tak lama lagi. Betul tak tidak? Hari ini kita datang kerana kita nak selamatkan negara daripada penyamun dan lanun nama Najib Razak. Betul? Hari ini kita nak tunjuk Pulau Pinang ini negeri keramat Pakatan Harapan. Dari turun ke setiap gun untuk bawa mesej dan kempen ini. Tarik serang
untuk bersama dengan kita. Merekalah penentu kepada kemenangan Pakatan Harapan dalam pilihan raya umum yang akan datang. Boleh atau tidak? Saya nak masuk peringkat akhir saya. Saya nak ucap terima kasih kepada Yang Maha Hormat Ketua Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga Datuk Seri Dr. Wan Azizah. Tahun 2013, alhamdulillah saya menang buat kali pertama di kursi Dun Seberang Raya. Orang muda menang pada umur 28, saya diberi amanah sebagai ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri Pakatan Harapan Pulau Pinang tahun 2013. Exco paling muda dalam sejarah Malaysia hari ini. Saya terima kasih kepada Ketua Menteri dan juga Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana berikan amanah. 5 tahun saya lakukan, cuba lakukan yang terbaik untuk rakyat, untuk parti dan juga untuk kerajaan negeri. Saya faham sekarang ini rundingan kerusi masih berjalan, masih berbincang. Kami pemuda Pakatan Harapan, kami menaruh sepenuh keyakinan dan kepercayaan kepada pimpinan kami di atas untuk menyelesaikan soal rundingan kerusi ini. Kerana tekad kami hanya satu, kita nak tumbangkan UMNO dan Barisan Nasional. Tapi dalam semua pimpinan parti ini, sambil bincang-bincang kursi itu, kalau boleh, bukan kalau boleh, mesti boleh bincang juga calon-calon daripada sayap pemuda. Kalau Pulau Pinang ni ada 40 dun, bawah Pakatan Harapan kita akan bertanding 40 dun. Tak dapat 20, 30 pun kursi untuk orang muda tak salah. Setuju? Tak apa pendapat. Setuju? Pemuda setuju? Kerana kami tahu, kami yang muda ini akan curah sepenuh bakti, keringat dan tenaga kami dan berkorban demi perjuangan bumi ini kerana kita nak selamatkan negara kita, kita nak tumbangkan UMNO Barisan Nasional. Ayo, mari kita bina sebuah negara baru yang kita panggil Malaysia Baru untuk rakyat Malaysia. Setuju? Jadi saya nak cukup sampai situ. Saya diberi 7 minit saja. Message loud and clear. Sekali lagi saya ucap terima kasih. Ayo kita rapatkan barisan, teguhkan tekad, kita gempur UMNO Barisan Nasional di setiap dun dan parlimen dalam Pulau Pinang. Kita kalahkan mereka 40-0. Yang saya hormati pimpinan Pakatan Harapan Kebangsaan serta pimpinan
bersua kita kembali. Pada hari yang bersejarah ini, dalam Convention Pakatan Harapan Pulau Pinang, untuk berganding tenaga dalam penuh berpuluh pakatan setiap papan, bersenjatakan kekuatan suara dan semangat untuk menjunjung prinsip demokrasi, amanah, keadilan, dan bersatu padu. Menyelamatkan Malaysia kita dan menghantar satu message kepada Lichin Barisan Nasional bahawa menjelang PRM14 ini, Putrajaya bukan lagi milik kamu. Tetapi selepas PRM14, Putrajaya akan menjadi milik rakyat Malaysia. Tidak kira lah lelaki atau wanita, tua atau muda, perbezaan agama atau budaya, namun Putrajaya akan menjadi milik kita semua. Rakan-rakan yang saya kasihi sekalian, pada tanggal 9 Disember 2017, ketua wanita Pakatan Harapan Pulau Pinang bersama pimpinan wanita dari PPPM, Keadilan, DAP dan Amanah untuk menggerakkan enjin perubahan untuk mengekalkan pentadbiran Pakatan Harapan yang bersih, accountable dan tembus di Pulau Pinang, dan agar suara wanita membawa kemenangan dari Pulau Pinang ke Putrajaya. Hari yang lepas menunjukkan 50.23% wanita telah keluar untuk mengundi berbanding dengan pengundi lelaki, merangkumi hanya 49.77%. Dan janganlah kita lupa bahawa lebih 52% pengundi di Pulau Pinang adalah pengundi wanita. Dengan mengaku diri sebagai rakyat Malaysia. Tanah air ini yang disumpah
Putrajaya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, keterlibatan wanita di persada politik tanah air semakin hebat. Dan ini dibuktikan dengan penampilan Dato' Sri Wan Aziza atau lebih dikenali dengan gelaran Kak Wan sebagai wanita pertama memikul tanggungjawab dan jabatan Ketua Pembangkang Parlimen Malaysia. Dan sebagai wanita pertama dalam sejarah tanah air kita ini untuk menyandang jawatan Timbalan Perdana Menteri Malaysia. Dalam 10 tahun, ya, tempoh 10 tahun sebagai kerajaan di Pulau Pinang dan Selangor, lebih ramai wanita kelihatan memegang jawatan di peringkat pengubah dasar dan peringkat pembuat keputusan dalam agensi-agensi kerajaan. Wanita pertama dalam sejarah negara Malaysia dilantik sebagai Speaker Dewan Undangan Negeri Selangor yang berhormat Han Ayub, penubuhan PWDC di Pulau Pinang dan Pusat Wanita Berdaya di Selangor, dua agensi kerajaan khas untuk wanita dan keluarga yang tidak pernah wujud, tidak pernah wujud di bawah UMNO Barisan Nasional. Di bawahlah Pakatan Harapan, jawatan Dato' Bandar, Pengerusi Majlis Perbandaran dan Pegawai Daerah disandang oleh wanita, bukannya seumpama menanam tebu di bibir sahaja. Tapi suara wanita akan membentuk masa depan wanita, keluarga dan komuniti di masa hadapan. Sekiranya Pakatan Harapan menjadi kerajaan persekutuan, wanita Pakatan Harapan berjanji, kita berjanji akan mengiktirafkan kerja tanpa gaji oleh suri rumah sebagai sumbangan ekonomi terhadap produktiviti negara, memastikan hak gaji sama rata dan peluang setara kenaikan pangkat kepada wanita, dan mewujudkan skim mikrokredit yang sistematik untuk meningkatkan akses usahawan wanita, menubuhkan institut latihan politik dan kepimpinan wanita untuk melahirkan pemimpin wanita dalam arena politik untuk memacu perubahan landscape politik di negara ini, menerapkan pendekatan falsafah hormat wanita dan pendidikan gender dalam silibus pendidikan di semua peringkat, mengekalkan program program percuma dan memperkenalkan pemeriksaan pap smear secara percuma, mengiktiraf peranan khusus wanita seperti mengandung, menyusul, melahirkan dan perkhidmatan penjagaan anak dengan memastikan suasana kerja yang sesuai dan kondusif, menubuhkan jawatan kuasa undang-undang keluarga dan jawatan kuasa undang-undang syariah bagi mengkaji bidaan undang-undang yang melibatkan penceraian, nafkah, penukaran agama dan hak penjagaan anak, memberikan status kewarganegaraan secara automatik kepada kanak-kanak tanpa kewarganegaraan di mana salah seorang daripada ibu atau bapa atau ibu angkat atau bapa angkat adalah warga negara Malaysia. Mengubah undang-undang untuk menetapkan umur 18 tahun sebagai umur minimum perkahwinan. Mengkaji dan meminta undang-undang yang berkaitan dengan keseksamaan gender supaya wanita tidak menjadi mangsa diskriminasi, dan meluaskan undang-undang jenayah dan memperkenalkan undang-undang gangguan seksual di tempat awam. Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang telah saya kongsi adalah sedikit sahaja daripada pembaharuan yang ingin kami lakukan untuk kaum wanita di luar sana. Jika Pakatan Harapan diberi mandat untuk memimpin negara ini, wanita Pakatan Harapan berani untuk menawarkan semua ini kerana ia mampu dan akan dilakukan selepas Pakatan Harapan membentuk kerajaan baru di Malaysia selepas PRU-14 ini. PRU-14 ini akan menjadi satu pilihan raya yang bersejarah. Kenapa dia bersejarah? Kerana pilihan raya ini
menyebabkan semua ini gagal. Walaupun pada tahun 2013 kita Pakatan Rakyat dapat undi popular lebih daripada Barisan Nasional, malahan kita tak dapat menang kerusi sebab sistem pilihan raya ini, iaitu berdasarkan simple majority, tidak memberikan kita kerusi yang lebih supaya kita boleh tawan apa ini Putrajaya. Walau bagaimanapun, saya rasa pembaruan politik bermana satu masa ketiga kita mesti ubah apa ini sistem pilihan raya, sistem pengundian, mungkin selepas kita tawan Putrajaya. Tuan-tuan dan puan-puan ini, saya rasa Malaysia ini adalah merupakan suatu objek diketawakan di seluruh dunia. Amerika Syarikat sedang siasat, belum habis siasat. Ini skandal gergasi kolosal 1MDB. Kita ada skandal Felda, kita ada macam-macam skandal dalam sejarah politik ini. Tapi mereka sekarang MACC memang minat tentang apa ini projek terowong di Pulau Pinang. Dia kata Pulau Pinang, kerajaan Pulau Pinang ini sudah menyeleweng, sudah siasat dan sebagainya. Tapi tuan-tuan puan-puan ini, kalau MACC boleh digunakan untuk menakutkan, untuk blackmail, saya rasa apalah peranan MACC ini. Tidak boleh siasat 1MDB, tidak boleh siasat ini Felda, tidak boleh siasat skandal-skandal lain. Ya, tapi memang mereka minat Pulau Pinang, mereka minat Selangor. Jadi tuan-tuan puan-puan, baru saya dengar hari ini PAS sudah masuk Pulau Pinang. UMNO ni. So, jadi saya memang apabila saya dengarlah hujah-hujah sama ada PAS, saya ingat PAS mungkin akan kalah Kelantan dan Terengganu. Kelantan memang pegang oleh UMNO. Dia mungkin akan kalah Kelantan. Hutang sekarang negeri Kedah, negeri Kelantan, kalau mereka tidak ada dana daripada federal, mereka, kerajaan ini akan runtuh. Kelantan ini tak ada duit, Kedah tak ada duit. Saya tidak katakan, bekas Menteri Besar katakan, Menteri Besar Kedah. So, jadi kawan-kawan, ini bukan cuma politik antara politik UMNO Barisan Nasional lawan politik Pakatan Harapan, tapi di dalam politik ini mesti ada kebenaran, mesti ada kejujuran, mesti ada prinsip. Inilah yang kita pegang. Bukan kita mau jatuhkan UMNO Barisan Nasional sebab kita tidak suka mereka. Tengoklah rekod UMNO Barisan Nasional selama 60 tahun. Tengoklah kerajaan Barisan, apa dibuat di Pulau Pinang, apa mereka buat di Selangor dan juga negeri-negeri lain. Eksekutif merujuk kepada kabinet. Kabinet sudah gagal, tidak boleh selesaikan sehingga Sultan Johor melibat, institusi-institusi melibat, sebab kabinet ini tidak boleh selesaikan masalah. Ini merupakan satu krisis legitimasi yang kita mengalami. Jadi tuan-tuan dan puan-puan ini, sudahlah sampai masa kita mengubah kerajaan. Bukan saja kita mengubah dan kembali kepada lama, tapi kita membawa pembaruan dalam semua segi. Pembaruan dalam bagaimana kita tadbir ekonomi, bagaimana kita menguruskan politik, bagaimana kita menguruskan masyarakat, bagaimana kita menguruskan kewangan, bagaimana, apakah hubungan kita dengan negara-negara lain. Jadi di mana, apakah arah ke UMNO Barisan Nasional ini? Saya tak nampak. Saya nampak apa dikatakan the politics of muddling through. Tidak ada satu dimensi yang kita boleh nampak. Tidak ada satu politik
yang akan meyakinkan kita. Tapi kita nampak, apa dia dalam Pakatan Harapan. Memang mungkin adalah yang katakan Dr. Mahathir Mohamad jadi pengerusi Pakatan Harapan. Kemungkinan besar dia akan jadi Perdana Menteri apabila kita tawan Putrajaya. Saya sendiri jadi pengkritik kepada Dr. Mahathir bahawa masyarakat India tak ada masalah dengan masyarakat China, cuma tumpuan adalah masyarakat Melayu. Tapi saya kira dapat juga satu senario baik daripada Kedah, senario baik dari Pulau Pinang. Kita juga dapat satu senario baik dari Johor juga. So, jadi kalau begitulah senario dia, ada juga satu peluang supaya kita boleh pergi kepada Putrajaya. Dan kita akan hantar balik Najib dan geng-geng. Itu geng kleptokrats. Jadi sama ada ke Dr. Mahathir Mohamad apabila dia jadi Perdana Menteri, dia dah hukum Najib, itu saya rasa saya serahkan pada pemimpin Pakatan Harapan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan ni, memang inilah satu Pakatan Harapan yang serius. Dia membawa perubahan. Kalau kita mesti mau ambil kesempatan ini supaya kalau kita tidak sokong, maka saya rasa kemenangan ini akan terlepas daripada tangan Pakatan Harapan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dengan kata-kata itu, saya harap bahawa kita mau kekalkan Pulau Pinang, kekalkan Selangor, dan kita juga menang di beberapa negeri, bukan saja di Semenanjung, tapi kalau kita boleh lawan Sabah, dan mungkin kita boleh bikin inroads ke Sarawak, saya rasa inilah peluang terbaik untuk Pakatan Harapan. Jadi dengan kata-kata itu, saya mengakhiri ucapan saya, dan kita harap bahawa kita boleh bekerjasama antara parti-parti, antara individu, antara kumpulan, supaya kita memberi satu pengajaran yang tidak boleh dilupakan oleh UMNO Barisan Nasional. Terima kasih. Terima kasih. Majlis Penganggaran Penghargaan ucapan terima kasih kepada Prof. Hadirin, kalau esok mesti sah TV1 ataupun TV3 kata Convention Pakatan Harapan Pulau Pinang hanya 200 orang sahaja yang ada, dan kesemuanya mungkin orang China. Itu mungkin TV1 dan TV3 yang keluar, tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan, seterusnya majlis menyemput dan mempersilakan Yang Berhormat Datuk Muhammad Rashid Asnun merangkap Timbalan Ketua Menteri Satu Pulau Pinang untuk menjampaikan ucapan beliau. Majlis dengan selamat yang mempersilakan. Tahui yang cing Bing Zhou Di Fu Sou Zang Datuk Muhammad Rashid Asnun Zizu. Terendu Pinang Manila Tunai Mudalwar Datuk Muhammad Rashid Asnun Awargal Uraya Atruar. Terima kasih pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang amat berhormat Tuan Lee Guan Eng, pengerusi Pakatan Harapan Negeri Pulau Pinang, dan semua pimpinan yang hadir pada malam ini, kita pun menunggu pimpinan-pimpinan daripada Pakatan Harapan Pusat untuk hadir bersama-sama dengan kita. Yang saya hormati semua ahli-ahli parlimen dan ahli-ahli Dewan Undangan Negeri, serta yang pentingnya adalah penyokong-penyokong tuan-tuan dan puan-puan, ahli-ahli Pakatan Harapan. Selamat malam dan assalamualaikum sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan. Saya nak ucapkan terima kasih kerana dua timbalan ketua menteri diberi peluang untuk berucap. Tuan-tuan, memang Pulau Pinang terus kekalkan ada dua timbalan, ya, seolah-olah satu jaga Selangor demi kebajikan dan kesejahteraan rakyat Malaysia secara amnya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, hari ini merupakan kita dapat melakar kembali sejarah pada 2008 apabila kita Pakatan Rakyat pada ketika itu telah berjaya menawan 5 buah negeri, tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini dengan isu-isu UMNO Barisan Nasional, ya, Kerajaan Persekutuan yang begitu menyusahkan rakyat, tuan-tuan dan puan-puan, inilah telah tiba masanya sekali lagi
kita diberi peluang untuk kita memenangi pemerintahan Pakatan Harapan untuk negara kita. Tuan-tuan, kita lihat pengurusan tabir ekonomi, tuan-tuan dan puan. Bagaimana negara ini tahun demi tahun hutangnya telah bertambah sehingga pada hari ini mencecah sebanyak 800 bilion. Tuan-tuan, makin tahun semakin teruk negara ini, tuan-tuan dan puan, tetapi sebaliknya dalam tempoh 10 tahun kerajaan negeri Pulau Pinang, kita telah berjaya urus tabir satu kerajaan yang pada setiap tahun kita telah mampu untuk dapat lebihan bajet. Syabas kepada rakyat Pulau Pinang kerana terus memilih Pakatan Harapan untuk terus kekal. Tuan-tuan, kalau kita tak menang, ya, rakyat takkan dapat menerima kemudahan-kemudahan ini. Ya. Dari segi pengurus tabir, ya, agama Islam dan pentadbiran agama Islam, tuan-tuan dan puan-puan, kutipan zakat telah meningkat daripada 28 juta mencecah 100 juta, tuan-tuan dan puan-puan, tidak dapat dibawa zaman UMNO Malaysia Nasional. 3-4 kali ganda. Syabas kepada rakyat Pulau Pinang, khususnya umat Islam yang berjaya, ya, membantu pengurusan agama Islam untuk kita menambah zakat. Begitu juga dengan urusan tabir yang lain, ya, bajet yang telah kita berikan dalam urus tabir, ya, urusan agama Islam, tuan-tuan dan puan-puan, baru-baru ini, ya, satu berita bahawa pengurusan UPKK, iaitu urusan pentaksiran kelas-kelas kapal, Pulau Pinang telah mendapat nombor satu Johan di seluruh negara, tuan-tuan dan puan-puan. Ini pengurusan pentadbiran kepada kelas-kelas kapal, ya, seluruh negara, tuan-tuan dan puan-puan. Ini menunjukkan, ya, bahawa rakyat Pulau Pinang terbela dengan dasar-dasar pemerintahan kompeten, akuntabel dan transparan. Tuan-tuan, hari ini, ya, pada 4 Februari, semanya kita akan, ya, meraihkan 10 tahun kerajaan negeri Pulau Pinang di bawah Pakatan Harapan pada 11 hari bulan Mac. Ya, we are not yet exactly 10 years, tapi kita akan pastikan bahawa, ya, hasil rakyat yang percaya, ya, selama 10 tahun kepada Pakatan Harapan, dan kita nak terus negeri Pulau Pinang ini melonjak, dan kita akan kekal, dan kita akan pastikan bahawa 10 lagi kerusi yang tak dimenangi, ya, di negeri Pulau Pinang ini, boleh tak kita tawan ke 10 lagi, tuan-tuan dan puan-puan? Hak tu 10 tu semua kerusi yang majoritinya orang Melayu. Betul tak, tuan-tuan? Jadi hari ini bila bersatu bersama-sama dengan kita, mengukuhkan lagi untuk kita dapat ke 40 kursi keseluruhannya, tuan-tuan dan puan-puan. Dan kalau kita nak perintah parlimen, tuan-tuan, ada lagi kursi-kursi parlimen yang tak kita menang lagi. Betul tak, Pulau Pinang? Ada tempat yang perlu kita tawan. Balik